Terdahulu, Datuk Hanifah Hajah Taib telah menyerahkan geran projek Mesra Rakyat PMR kepada 25 penerima bagi kawasan Parlimen Mukah pada Jumaat. Penyerahan geran PMR berjumlah keseluruhan RM742,000 itu diadakan dalam majlis ringkas di Pusat Khidmat Parlimen Mukah. Para penerima terdiri dari beberapa persatuan ibu bapa dan guru PIBG, Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK, Kelab, Persatuan Jawatankuasa Keagamaan dan juga Jawatankuasa Kebajikan di kawasan Parlimen Mukah. Adalah diharapkan dengan sumbangan ini dapat membantu para penerima sumbangan dalam menjalankan aktiviti atau program bersama komuniti di kawasan Mukah.